Bye bilikku. Sedihnya. Banyaknya. Hai guys, so aku baru je menghantar barang aku ke bilik baru. Sekarang ni mau hantar barang Nisa ke rumah kakaknya. Penatnya hari ini. Sekarang kami di dalam kereta menghalang ke rumah kakak Nisa. Hai guys, so sekarang aku dekat dalam apartment. Dekat dalam apartment. Sekarang kami mau ke KL Central, mau makan yang enak. Makanan? Ya. Enak. Apakah perasaan anda habis degree? Great. Hah? Great. Hah? Whatever. Oh ya. Dulu kan kami pernah buat IDP, membuat macam begitu. Yes, LED. LED, tapi apa? Jadi jalan. Jadi ya. Jadi ya. Tapi Untuk dia actually perlukan banyak LED. Iya. Apa orang nak lalu sebelah sini? Apalah, kita orang first yang akan lalu sebelah ni. Jom kita makan makanan Korea. Dagal gitu sudah kan? Apa makan apa guys? Jom kita makan sama-sama. I like it. She like it. Apa dalam ni macam lain ni mukamu? Lain macam mana? Mampus lah. Kecil. Yalah, bagi dalam ni kecil kan. Ini. Guys, subscribe, okay? Subscribe. Tiba-tiba macam kenapa? Okay. Makan guys, makan. Aku nak pandai makan chopstick. Dia dah makan begini. Tadi garlic bubur. Oh, semuanya daging lah, sama lah. Ini bulgogi. That's why it's good. So, kita campur kimchi. Kita campur dengan sayur apa ni? Huh? Which one? Coleslaw. Coleslaw. Ini sup apa ni? Apa? Ini sup apa? Seaweed soup. Ini seaweed soup. Boleh lah. Ini apa namanya? Sondubu chicken. Sondubu chicken. Jjigae. Sondubu jjigae. Yes. Alhamdulillah, habis ya. Makan. Sekejap, minum green tea sekejap. Padahal tiada susu. Diam lah banyak. Upa-upa. Upa China. Upa China. Kalau upa, gege. Gugu. Gege. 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 Kau ada kita? India. Cantik. Pasukan India. Kami sudah habis makan. Sekarang kami mau pergi jalan-jalan lah. Jalan-jalan lah. Tak boleh ada tulis nama. Kita balik lah, guys. Kita balik. Balik kan? Balik, guys. Balik. Lambatnya. Ramai orang. Aduh, ramai orang. Oh my god.